بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين إهلنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل نقدة من لساني يفقه قولي أما بعد قال الله تعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا دخلوا في السلم كافة Wa la tattabi'u khutuwati as-syaithan innahu lakum 'aduwwun mubin. Surah Allahul Azim Surah Al-Baqarah ayat 208 Allah Subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud wahai orang yang beriman masuklah kamu ke dalam Islam secara keseluruhannya. Tuan-tuan muslimin muslimat rahmatillah Subhanahu wa taala malam ini kita tangguh uh, kitab kita Karena sekarang ni anda sedang buat roadshow penerangan tentang akta 355 supaya seluruh bukan setakat orang Islam lah, seluruh rakyat Malaysia faham apa itu akta 355 maka setelah faham atas dialah dia nak sokong ataupun tak sokong tapi kita orang Islam wajib, wajib sokong baik mula kita tengok tasawur Islam Islam terbahagi kepada aqidah, syariah dan akhlak. Dalam bab aqidah kita ada bab ketuhanan, nubuah, kenabian dan sam'iyat. Kemudian kita ada syariah. Bab syariah ni ada ibadah, munakahah, nikah kahwin, muamalah, soal ekonomi, jinayah, siasat. semua telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kemudian dia ada akhlak huraian secara detail sikit bab ketuhanan kita dah duduk mengaji ha, mengajak anak duduk mengajak dalam kitab tu guru tu muqaddimah haqidil muslimin kita dah mengaji kita mesti tauhid rububiyah maksudnya mengasalkan Allah di segi rububiyah kita mengasalkan bahawa Allah lah yang mencipta memiliki dan menguasai mengurus alam ini ha, nah, tu kena yakin tak boleh dah kata eh ada kerajaan lain buat ke tak tak mesti Allah yang kedua kita juga mesti mengasalkan Allah di segi uluhiyah la ilaha illallah maksudnya bila Tuhan Allah tu yang buat bumi alam ini buat kita maka Tuhan tu lah kita mesti turut undang-undang dia ha, nah, tu uluhiyah kalau manusia ni dia tak turut undang-undang Allah di segi ni ni tak ikut ni maka dia tidak mentauhidkan Allah di segi uluhiyah berarti tak sempurna iman dia baik Nah, ini semua ni tuan-tuan kita kena belajar, wajib belajar dia menjadi fardu ain. Wajib belajar, kemudian setelah belajar wajib kita beriman. Bila kita belajar semua ni, maka barulah kita dinamakan sebagai orang yang iman sempurna. Baik. Setelah kita mantap akidah kita, cukup ke tak cukup? Allah Subhanahu taala menetapkan syariat, yakni hukum hakam. Yang mana hukum hakam tuan-tuan? Di segi ibadah, munakahah, muamalah, jinayah ni siasat semua ada maqasid syariah. Ha, selalu kita dengar. Yang terbaru Dr. Zairil Khayjohri. Dia kata utamakan maqasid syariah sebelum membicarakan hudud. Betul ke kenyataan tu? Apa maksud maqasid syariah? Maqasid syariah ialah tujuan pelaksanaan sesuatu hukum. Nih. Tujuan Allah suruh ibadat, suruh semayang ni. Tujuan Allah buat peraturan kahwin. Tujuan Allah buat peraturan muamalah. Tujuan Allah buat hukum jenayah ni. Dia ada maslahah dia. Ada kebaikan dunia dan akhirat. hurai yang lebih sikit, maslahah ni dia terbahagi kepada tiga. Satu maslahah mu'tabarah. Yang kedua maslahah mulghah, yang ketiga maslahah mursalah. Maslahah mu'tabarah ialah sesuatu ketetapan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contoh dah hal, hal puasa. Kenapa Allah suruh puasa? Antasumu khairul lakum. Puasa itu akan bagi kebaikan kepada kamu di dunia dan akhirat. Baik. Bila Allah suruh puasa, apa tujuan puasa? Untuk nak bagi kebaikan dunia dan akhirat. Boleh tak kita sebagai orang Islam nak ubah puasa ni? Atas alasan bila puasa orang tak larat letih. Bila letih, pi kerja lembek. Bila kerja lembek, kurang produktiviti. Boleh melemahkan ekonomi. Nanti takut miskin. Maka bila kita bimbang miskin, takut negara jadi miskin, kerana apa? Kerana puasa Bolehlah kita nak hapuskan puasa Jawapannya tak boleh Sebab apa? Oi orang, hampa orang aku Tuhan ha, Kena kerti tu Aku Tuhan, aku dah tetapkan Tak boleh Sebagaimana yang telah dibuat oleh kerajaan Tunisia tuan -tuan, Hamid Borgiba Dia hapuskan ibadat puasa Menggunakan dalihan Makosid syariah Kenapa? Karena kita nak jaga ekonomi negara Sama hari ini boleh tak kita nak hapuskan Nak ketepikan unang-unang hudud Dengan tujuan masalahah ha, Maqasid syariah Apa dia? Kita nak jaga kepentingan ekonomi dulu Hari ini rakyat tertekan dengan isu GST Tol Jadi rakyat sekarang susah kerja tak ada Jadi utamakan hak ni dulu Maka kita ketepikan dulu hudud Boleh tak boleh? Jawapannya tak boleh Sebab maqasid syariah ni telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu taala tak boleh tetap dah tak boleh ubah sebab apa, apa itu dimaksudkan maqasid ha maslahah mu'tabarah tak boleh ubah ha. yang kedua dia ada masalah mulghah al mulghah ni masalah apa seperti masalah yang dibatalkan oleh syarak seperti curi curi ni tentu ada ada kebaikan ada kebaikan curi ibu ayuk ah ramai orang kata tak ada ada siapa kata tak ada Tengok makcik yang susah tu, anak dia tak ada susu, dia pergi curi. Alhamdulillah, boleh minum susu anak. Ada masalah. Ada, ha, ada, ada masalah? Ada. Sehingga orang kata tak ada, ada. Orang naik nyok tuan-tuan, dia tak larat. Kena-kena todis botol, eh? lari naik nyok tuan-tuan. Hmm, lari. Naik nyok lari, turun pala dulu. <laughs> ada masalah. Judi, ada masalah. Tengah-tengah sesak duit tuan-tuan, mai cari. Gagal-gagal ada lima ringgit. Pergi kedai nama ekor, beli lima ringgit. Tunggu-tunggu esok naik first price. Alhamdulillah. Ada masalah. Tapi masalah itu dibatalkan. Yang itu dimakasakan masalah mulukah. dibatalkan. Tak boleh guna itu. Tak boleh kita kata oleh kerana saya ni susah. Dan sekarang dengan ST-GST lagi maka saya terpaksa berjudi ya Ustaz. Kenapa? Berjudi pun ada masalah. Tak boleh. Yang ketiga masalah mursalah. Hak ini saja yang boleh dibincangkan. Han nombor satu tak boleh, han nombor dua tak boleh, han nombor tiga saja boleh. Contoh pada tuan-tuan mursalah ni, contoh membukukan Al-Quran. Ada dak dalam kitab? Tak ada. Kitab ni Quran pun tidak uh, tidak tetapkan suruh buku Quran dan Quran juga tidak hapuskan ataupun batalkan. Maka boleh buku Quran. Betul zaman Nabi tak buku. Mai zaman Sayyidina Abu Bakar baru buku. Dibukukan secara khusus zaman Sayyidina Osman yang kita kenali sebagai masa Osmani. Bab jadi nak sebutnya tuan-tuan, semua yang Allah tetapkan ni ada maslahahnya. Lebih-lebih apa yang kita nak bicarakan ni ni. Hudud kisah ni bukan Tuhan suruh saja. Ada maslahah yang tertentu yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Taala. Baik. Habis. Kemudian satu lagi tuan-tuan dalam Islam ni dan syariah ni ada siyasah, maksudnya politik. Siasah ni politik. Ini ja'ilun fil ardi khalifah. Kami jadikan manusia di muka bumi sebagai khalifah. Apa makna khalifah? Khilafatun nubuwah ala hirasatiddin bih Tugas kamu kami, aku lantik kamu manusia sebagai khalifah. Apa makna khalifah? Pengganti Nabi untuk menjaga agama dan mempolitikkan dunia dengan agama. Berarti ingat, politik tuan-tuan sebahagian daripada syariah Islam. Sebab itulah Nabi Nuh berpolitik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpolitik. Bila berpolitik akhirnya Islam tersebar. Islam menguasai dua petiga dunia. Hari ini oleh kerana kejahilan umat memisahkan agama dengan politik, akhirnya umat Islam hilang kuasa. Umat Islam di di seluruh dunia. Umat Islam Malaysia daripada 80% Hari ini tinggal 60% Ahli parlimen Islam Asalnya ramai di parlimen Hari ini cuma tinggal 140 orang saja Pulau Pinang khususnya orang Melayu ramai Tapi tak daftar sebagai pemilih Hei, saya tak main politik-politik ni Ustaz Pakcik, pak, pakcik pak apa? Pakcik tak parti Parti, parti gerakan Tak gerak tak makan Tuan-tuan ha, Ni tinggal Negeri berdekat orang tuan-tuan Lalu hari negara jatuh ke tangan orang. Kenapa? Kerana kita tak mau berpolitik baik. Kita matuk pada sistem pemerintahan Malaysia. Sistem pemerintahan Malaysia demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan. Lepas tu, raja yang dipertua agung duduk di atas. Di bawah yang di-Pertuan agung ada legislatif. Yang ini badan perundangan. Siapa badan pembuat undang-undang? Dewan rakyat. Siapa duduk dalam Dewan dewa Rakyat? 222 orang ahli parlimen, member of parlimen. Daripada 222 orang, barisan nasional ada 133 kerusi. Daripada 133 kerusi, UMNO ada 86. PBB ada 8, MCA ada 6, lain-lain termasuklah MIC, SNAP dan sebagainya tuan-tuan ada 33. Barisan pembangkang DAP ada 38 PKR ada 31 PAH dulu ada 21 Dilarikan oleh PAN 7 tinggal lagi 14 ha, Dulu kita ada 21 tuan-tuan PAN nak berlari Lepas tu dia mengaku hak dia pula Nak bawa anak ikut Tapi Kalau lah mereka ni tuan-tuan siapa yang ramai DAP ramai Itu ha, tu orang Melayu kena sedap DAP banyak kerusi Kalau tawan putera jaya tuan-tuan DAP -tuan, ramai agak-agak siapa yang nak kontrol negara tuan-tuan Lepas kata tu, kita nak tawan putera jaya dulu Lepas tu baru buat Islam Agak-agak nak buat, pakai tak buat tuan-tuan. Pakai tak boleh buat. Baik, tak apa. Badan kehakiman, Dia bawahnya ada ketua hakim negara. Ada hak mahkamah-mahkamah. Kemudian eksekutif, dia ada pada menteri, ada menteri-menteri. Cantik sistem kita tuan-tuan. Ha, cantik sistem. Ha, baru masuk tajuk kita. Ana laju ni, setengah tempat, lambat. Ini laju. Orang tanya kita apa itu akta mahkamah syariah, kena tahulah akta 355 jangan bila orang tanya mak antau ke akta 355 apa dia 355 aku tak tahu buku 35 aku tahu ha buku 35 buku hutang sebutlah lah tuan-tuan akta 355 baru ni ada satu tempat ana dua ajak 3355 dia pi umum tuan-tuan hari ni kita nak main ajak nak doa supaya menyokong akta 335 tu dia terbalik kurang ceri akta 355 Baik akta ni tuan-tuan digubal pada tahun 1965. Siapa buat akta ni? Kapiah untuk orang putih buat 1965. Akta inilah dia menghadkan mahkamah syariah kepada hukuman penjara 565356. Akta ni tahun 1965. Dipindah pada tahun 1984. Berarti akta ni pernah dipindah. Berarti kalau orang kata, mana boleh nak pindah-pindah? Hang -pindah? bodoh. Hang tak mengaji sejarah. Aku mengaji undang-undang perlembagaan. Pensyarah na nama Profesor Dr. Saleh Buang. Kolumnis putusan Malaysia dulu. Lah ni tak tahu tak nak tengok dah. Ha, dia ajak ni. Berarti telah dipindah pada tahun 1984. Sejak daripada 1984 sampai sekarang 2016 berapa sudah 32 tahun tidak dipindah. Tapi orang Islam tidak ada kesedaran. Sedangkan ini akta berkaitan dengan undang-undang Islam. Rumah kita rupa kalilah kita baikki. Kereta kita rupa kalilah kita tukar. Ha seorang orang bini dia mati hari ni esok nikah terus dah. Bini tukar, kereta tukar, rumah tukar. Tapi undang-undang Allah tak tukar. Ha beratlah. Dok mengaku Islam kami takbir berapi tapi tak mau pindah ni. Kita kena pindah tuan-tuan. Baik. Tengok kita punya konsti perlembagaan. Perlembagaan kita ada 183 perkara. Di bawah ni adalah perkara-perkara yang berkaitan dengan akta 355. Satu, perkara tiga. Asal tak ada tentang perkara tiga ni. Tapi kita Islam ni tak ada sebagai agama ini Kitalah yang perjuangkan untuk dulu kita sebahagian daripada ulama kita perjuang Akhirnya diletakkan Islam sebagai agama persekutuan Islam diterjemahkan sebagai ad-din Maksudnya merangkumi seluruh aspek kehidupan Ini kena faham Profesor Tan Sri Ahmad Ibrahim Menyatakan bila Islam ini menjadi agama persekutuan bererti seluruh orientasi negara kita dari segi politik, ekonomi, sosial, undang-undang mestilah ikut Islam. Mesti ikut Islam. Ekonomi mesti ikut Islam. Alhamdulillah. Kita pejuang tuan-tuan dulu susah hati kita tuan-tuan. Gaji kita masuk bank riba. Berapa ramai sahabat-sahabat anak waktu nak duduk di Perak 1998. Dia duit banyak, pak dia jual tanah banyak. Dia jual mie ya. Tapi duit pelambak. Mai kali bagi lima belah ribu. Duit apa ni eh? Duit riba Ustaz. susah dulu. Alhamdulillah tak ada lagi. Lepas tu pernah orang tanya Ustaz. Lagu mana saya nak buat dengan duit riba? Kata soalan tu tak perlu tanya sekarang. Tak perlu tanya. Pasal apa yang nak tanya soalan ni? Soalan ni tak boleh tanya dah sekarang. Sebab apa? Sudah ada bank Islam. Baik, yang terbaru tuan-tuan Hasil perjuangan kita juga tuan-tuan pada 26 25 ahli parlimen kita, ahli parlimen PAH Dr. Ustaz Nasruddin Tantawi mengemukakan soalan kepada Timbalan Menteri Kewangan Datuk Ahmad Maslan, adakah KWSP bercadang untuk nak wujudkan satu akaun Islam untuk pekerja Islam? Dia jawab, sekarang ni semua duit pekerja-pekerja Cina, India, Melayu, Islam, Kapiak Berjumlah 663 bilion Hanya duduk dalam satu akaun konvensional Dia ya, tanya lagi Tidakkah KWSP bercadang untuk nak wujudkan satu akaun Islam Melantik panel syariah untuk nak kaji hal ini Hasilnya tuan-tuan pada hari Senin minggu lepas KWSP sudah membenarkan pencarum-pencarum yang beragama Islam Tukar kepada KWSP Islami Alhamdulillah ini perjuangan kita. Ini menang ni. Sengah orang kata dia pergi putera aja apa ya tak menang perjuangan lama dah. Eh menang ni. Pak tuan-tuan. Berarti maksudnya ekonomi. Alhamdulillah berapa banyak aspek ekonomi dah ikut Islam. Aspek pendidikan pun kita perjuangkan di sekolah-sekolah tuan-tuan. Kita duduk anak duduk di sekolah kebangsa kerajaan. Banyak aspek-aspek hak Islamik ni surau-surau tak ada di sekolah tuan-tuan. Tak ada satu projek sekolah tuan-tuan buat surau. Kita hadut sekolah buat surau. Dulu tidak ada tasawur Islam, kita perjuangkan ada tasawur Islam. Dulu pelajaran zaman kita sekolah pakai seluar pendek, sekarang boleh pakai seluar panjang. Perempuan dulu tak wajib pakai tudung, sekarang diwajibkan. Tak ada orang hak berani tak wani pakai tudung. Apa-apa kita gunakan kuasa ni. Perkara tiga pelbagai. Termasuklah tuan-tuan hari ini. Hari ini undang-undang tak ikut lagi. Dan kita kena perjuangkan supaya undang-undang ikut Islam. Sebab apa? Perkara tiga. Menyatakan bahawa Undang-undang juga mesti ikut Islam Baik, yang kedua perkara sebelah Perkara sebelah adalah kebebasan beragama Tiap-tiap orang adalah berhak menganuti dan mengamalkan agamanya Yakni bebas mengamalkan ajaran agama termasuk ekonomi dan undang-undang Kita nak buat bank Islam Siapa boleh halang? Tak boleh halang Sebab apa, apa? Ada perkara sebelah Nah, kita ini hak kita dan sekarang kita nak pindah undang-undang untuk nak naikkan bidang kuasa mahkamah syariah, untuk nak laksanakan undang-undang ikut Al-Quran, siapa boleh halang? Tak boleh halang. Inilah hak yang mesti kita perjuangkan. Hak yang kita mesti tuntut tuan-tuan. Hari ini tuan-tuan, minta maaf nak sebut, DAP dia berpakat dengan MCA. Dalam masa yang sama dia tuduh kita PAS ni nak bekerjasama dengan Amno dalam masa yang sama dia bekerjasama dengan MCA Amno dengan MCA dia beradik tuan-tuan bawah satu payung kita nak bekerjasama untuk apa? nak laksanakan Islam dia duduk kata apa ni? duduk nak kawan dengan ni pula seolah seolah so so jahat kita jahat, bapa, ni. Bapa, ni jahat buat buat ni apa? Tok Guru Jihadi ni jahat apa? pergi kawan dengan orang jahat yang dia dia pergi kawan dengan MCA untuk apa tuan-tuan? Nak menyokong akta LGBT. Kita nak sokong, nak lulus, nak pindah akta 355. Mereka nak sokong akta LGBT. Menatang apa LGBT tuan-tuan? Lesbian. Gay. Bioseksual. Transgender. Maksudnya, nak perjuang satu wujud, satu undang-undang. Jantan boleh kahwin dengan jantan. Tina boleh kahwin dengan betina. Lepas tu ada satu kumpulan, satu golongan lagi. Depan belakang dia hayun. Transgenders. Transgenders macam Tukar jantina. Hari ini tuan-tuan, mahkamah di Malaysia telah buat satu keputusan yang mengejutkan umat Islam. Yang sepatutnya kita kena teriak ini tuan-tuan. Hari ini mahkamah sudah meluluskan. Membenarkan seorang perempuan. Tukar jantina dia. Mahkamah sudah arahkan supaya jabatan pendaftaran. Tukar. Dia ni perempuan tukar jadi lelaki Nombor IC dia ha, Ganjil tukar jadi eh, Genap tukar jadi ganjil Yang main tuan-tuan Allah Rabbi Hari ini tuan-tuan liwat ada ada. Musa lesbian ada Tapi berlaku secara semiak Bila lulus harta ni berarti Dibenarkan melakukannya secara terang terangan Malah dibela oleh undang-undang Tuan-tuan ingat tahun yang lepas Mahkamah di negeri Sembilan telah membatalkan keputusan mahkamah syariah saman seorang pondan pakai baju perempuan mahkamah telah benarkan pondan ini pakai baju perempuan atas alasan doktor bagi dia ni geli geleman pakai baju tina bila pakai baju jantan ni pondan ni dia pakai baju jantan tu geli kata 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 allergic bila pakai baju kurung kena atas alasan ni maka akhirnya mahkamah telah benar Allah tuan-tuan Yamin. Berarti pokok-pokok hak transgender hari ini mahkamah benarkan kerana apa? Kerana dijamin oleh perkara lima satu. Mereka tuan-tuan tuntut pelanggan kita hari ini sepatutnya kena perjuangkan. Ni perkara sebelah ni Islam kita boleh amalkan. Undang-undang ni undang-undang kami. Hampa tak boleh kacau. Kemudian ada perkara 75. 75 tuan-tuan inilah yang menghalang negeri Kelantan, negeri Terengganu, yang lulus dah kanun jenayah syariah tapi tak boleh dibuat di Terengganu Kelantan dan Terengganu kenapa? Ni. Undang-undang negeri yang berlawanan dengan undang-undang persekutuan mesti ikut undang-undang persekutuan. Negeri buat apa? Negeri buat hukum ha, uh, berzina sebab satu sebatan. Berlawan tak dengan perlembagaan? Berlawan lah. Akta 355 hanya benarkan 6. Maka dia mesti ikut nak ni. Dan perkara 76A. Kuasa Parlimen meluaskan kuasa-kuasa perundangan bagi negeri-negeri. Berarti, kalau pindah hak ni tuan-tuan, barulah negeri boleh buat apa saja undang-undang ikut Islam. Nak pindah 76A tuan-tuan, perlu 2 third majority. 170 orang ahli Parlimen sokong, baru boleh lulus. Sekarang ni ahli Parlimen Islam ada berapa? Ada 140 orang. Nak pindah is impossible. Now, sekarang ni tuan-tuan impossible nak pindah 76A. Sebab apa? Orang ahli parlimen Melayu hanya ada 140. Nak cari lagi 30 orang hak geng tak sunat. Geng tak sunat agak-agak nak angkat tangan. Tobat oh, lahum tak angkat tangan tuan-tuan. Tak ada masa. Hak Islam pun duk lawan. Ni. Akta 355 tuan-tuan bukan hak kapiak saja. Duk lawan. Hak Islam pun lawan tuan-tuan. Orang kapiak di Malaysia tuan-tuan. Dia di Malaysia tuan-tuan ikut Ustaz Zamihan bekas pegawai agama Kementerian Dalam Negeri. Dia kata Majlis Fatwa Kebangsaan belum menetapkan lagi kapiak di Malaysia ni kapiak apa? Adakah mereka ni kapiak harbi, kapiak zimmi, kafir muahad atau kafir mustaman? Tak ditentukan lagi. Sebab apa? Sebab tak ada negara Islam. Tapi ingat kalau hampa geng-geng kapiak di Malaysia duk mempertikaikan Islam mempertikaikan undang-undang Islam, menghina undang-undang Islam, hampa sudah ada ciri kafir harbi. Kafir harbi ni tuan-tuan, dia lawan Islam bukan terus dengan senjata, dia mula dengan kata-kata. Banyak tuan-tuan? Ni nak anak suruh buang perkataan Islam dalam mic kita. Orang nak pakai tudung tak boleh. Hormatilah hak orang murtad, hormati hak orang murtad. Ha kacau tuan-tuan. Mereka sudah, ini termasuk ni. Atau hak kita nak buat ni untuk kita. Tapi mereka cuba halang. Berarti mereka ni tuan-tuan sudah ada ciri-ciri kafir harbi. Batullah mufti Pahang kata mereka tu kafir harbi. Tapi taklah sampai sekarang ni mereka tu halal dibunuh. Tapi sebab apa? Yang nak boleh kata mereka ni tuan-tuan bila dah ada negara Islam. Ha, barulah boleh sampai tahap tu. Tapi sekarang ni batullah mufti kata hampa sudah ada ciri-ciri tu. Sebab apa? Sudah mempertikaikan undang-undang Islam. Tuan-tuan tengok hierarki ha hakiman di Malaysia Mahkamah yang paling tinggi tuan-tuan Mahkamah Persekutuan Yang kedua Mahkamah Rayuan Yang ketiga Mahkamah Tinggi Yang keempat Mahkamah sesyen. Yang kelima Mahkamah Magistrate Yang paling rendah sekali Mana Mahkamah Syariah? Ni Di segi bidang kuasa tuan-tuan Mahkamah Syariah lebih rendah daripada Mahkamah Magistrate kita hanya boleh 6 sebatan. Mahkamah Majlis 12 sebatan. Kita hanya boleh denda 5 ribu. Mahkamah Majlis boleh denda sehingga 12 ribu. Berarti kuasa dia lebih tinggi daripada. Sedangkan Mahkamah Majlis mahkamah yang paling rendah. Tapi kuasa dia lebih tinggi daripada Mahkamah Syariah. Inilah yang menghinakan kita umat Islam. Sebab itulah tuan-tuan. Kita kena ketepikanlah dalam konsep hari ni kita kena tepi tak parti kita ni parti UMNO tak tepi parti PAN tak tepi <coughs> parti PKR tak tepi parti PAS tak tepi kita ni sebenarnya kita orang Islam maka semua orang Islam mesti berpakat untuk nak sokong akta 355 ni jangan kita terikut-terikut dengan jejak langkah ataupun rentak yang dimainkan oleh orang kafir yang mereka ni yang Allah sebut walan tardu ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum orang yahudi dan nasara takkan redha dengan hangpa tak mau kawan dengan hangpa sehingga hangpa turut agama mereka nak baik tengok tuan-tuan hukum jenayah Islam dalam Islam ada bab jenayah salah satu daripada cabang syariat Islam ialah jenayah dalam jenayah ni ada hudud Orang Melayu dia tak tahu hudud ni padah. Baik, apa hukuman hudud? Apa hukuman yang dikategorikan sebagai jenayah yang terkandung yang terletak di bawah akta hudud ni? Petana, berzina. Apa siapa suka cakap sasul tu hari ni? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rabbi israh sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani Yang pertama berzina. Semua orang tahu berzina. Yang kedua qazah. Apa mana qazah? Menuduh orang yang baik berzina ataupun liwat. Tuduh lagi mana? Hei, Rukmina. Hang ni pelacur. Tuduh. Hang ni perempuan sundal. Hang ni bosnya. Ha. Boleh dikenakan hukuman qazah 80 sebatan. Tak kira lah sebut mulut, tulis dalam WhatsApp, dalam FB boleh. Kalau orang nyantar, Hang ni gay. Hang ni kaki duburi. Ha. Al-juburi. Hani kaki sodom. Tak bawa saksi? Boleh disebat 80 sebatan tuan-tuan. Termasuklah orang yang fitnah kata tok guru terima 90 juta daripada Najib Turazak. Mana saksi? Tak ada saksi. Ha boleh sebat tapi tak sampai 80 ah. Ha. Sebab dia tak termasuk dalam tuduhan tu. Tapi dia tuduh Ha tak buat saksi. Ha kita sebatlah 40 sebatan pada muka dia. Ha tu. Kalau buat Islam tuan-tuan, tak buat Islam sedap buat-buat dia tuan-tuan. Dia fitnah Tan Sri Khalid Ibrahim 91 muka surat. Tok guru dia kata 90 juta pula. Ha, dia suka 9 rupanya kawan ni. Baik. Minum arak, mencuri, menyamun, murtad 6. Berarti hudud dah apa-apa ada 6 hukuman tentang kena ingat Qisas ada 3, membunuh, mencederakan, membunuh dan mencederakan tanpa niat. Tuhan sebut kalau kita laksanakan qisas tuan-tuan, Kisah ni bunuh balas Ia ni dipancung di khalayak ramai Uh, ganah Eh, mana ganah kita nak tanya Cuba tenung balik, cuba semak balik Mana ganah Pancung dengan jeruk tali, tengok Jeruk tali tu lah tuan-tuan Undang-undang primitif Menyeksakan, jeruk tengok Pancung tidak menyeksakan Sebab tu kita nak semleh hayam Kita semleh, kita tak katuk Puan, puan Cina katuk kan ah, Kita semelih Bapa bila semleh putus urat merik Urat merik ni menghilangkan sakit Pancung tak sakit Berarti pesalah tadi tidak sakit Cuma siapa yang sakit Penonton tadi Walakum fil qisasi hayatun Ya ulil Dalam hukuman qisas Ada jaminan nyawa Kalau kamu laksana kamu nak qisas Nyawa kamu rakyat Malaysia Ada jaminan selamat Hari ini selamat tuan-tuan Tak selamat Setakat bulan Julai 2016 Sudah ada 15 kes Tembok di khaliak ramai Seorang korporat Businessman Duduk dalam kereta Honda Civic Duduk tunggu traffic light tuan-tuan Tiba-tiba turun dua orang pemuda Bawa pistol kiri kanan Pam, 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 pam Mati tuan-tuan Tadi anda tengok drama Cinta apa tahu? Cinta kasih April apa tahu? Bisan dia kau Nak bunuh Hantar pembunuh upahan Pergi depan rumah Pergi depan rumah tuan-tuan Pam, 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 pam Boom Lari Upah tak mahal Lima ribu tuan-tuan Sudah ada pembunuh upahan di Malaysia Tak ada jaminan tuan-tuan Tak selamat Kita pun nak kereta pun takut tuan-tuan Duduk parking Duduk tunggu lampu merah Tengok kat kiri kanan Orang potong tuan-tuan tengok, takut apa dia buka cermin dia buka cermin ulang dan kita tunduk dulu. Permintaan cermin kalis peluru sudah meningkat hari ini. Allah Rabbi tak selamat tuan-tuan. Baliklah kepada hukum Islam. Yang ketiga takzir. Apa dia takzir? Takzirlah segala hukuman yang tak adalah ni. Apa saja kesalahan lagi ini jenayah apa? Rasuah, menipu, semua boleh dikenakan hukuman takzir. Ini hukum Islam baik, mahkamah syariah kita adakah mahkamah syariah kita hari ini ikut undang-undang Islam? jawapannya tidak contoh, mencuri ada dalam mahkamah syariah? tak ada sedangkan dalam Islam, orang mencuri kena potong tangan merompak, ada dalam mahkamah syariah? tidak ada, sedangkan dalam Quran ada ayat 33, medah. kena dipotong tangan dan kaki bersilang zina termasuk liwat, ada, -ada dalam mahkamah syariah? ada, tapi denda 5,000 6 sebatan, Quran suruh sebat 100 sebatan, Qazaf, ada dalam mahkamah ijma'? Ada, tapi 6 sebatan juga sedangkan Quran suruh 80 sebatan. Minum arak? Ada, tapi 6 sebatan sedangkan hadis suruh 8, 40 sebatan. 40 hingga 80 tuan-tuan. Pasal apa? Nabi buat 40. Sayyidina Umar buat 40. Ah Sayyidina Abu Bakar buat 40. Mai zaman Sayyidina Umar dia sebat 80. Berarti ulama kata dalam hal minum arak boleh sebat antara 40 hingga 80. 100 eh 100 tak boleh. Termasuklah penagih dadah. Lah ni penagih apa? Penagih hayat ketum. Ha juga tuan-tuan ketum ni. Ha. Baik, tak ada tuan-tuan hukum Islam di mahkamah syariah kita. Sedangkan kita tuan-tuan sudah laksanakan Islam tuan-tuan 111 tahun oleh lapan orang raja kita tuan-tuan. Nama dia hukum kanun Melaka. Hukum mencuri potong tangan fasal 72. Orang berzina sebab 100 batang derejang dengan batu fasal 122. Orang membunuh pasal 18.4 dihukum pancung. Dah ada tuan-tuan. Islam di Malaysia undang-undang Islam dah buat dah di Malaysia. Mai penjajah tuan-tuan, dia jajah kita 446 tahun. Habis dia buang undang-undang Islam. Hari ini, tahun ni kita nak masuk merdeka 60 tahun tuan-tuan. Tak dapat dikembalikan tuan. Kita kena doalah supaya lulus akta ni insya-Allah tuan-tuan. Habis. Ada satu lagi, jangan balik lagi. Belani habis ke 12. Tak apa lapang nasi balik makan nasi dulu. Tak kira main lain Tak laju-laju lah Baik Akta lima-lima Pasal apa orang lawan? DAP lawan Dim Goeng lawan Linkit Siang lawan. Lawan. lawan Semua orang lawan tuan-tuan Apakah yang nak diusulkan? yang ingin diusulkan ialah nak pindah perkara dua akta 355 supaya membolehkan hukuman penjara, denda dan sebatan dinaikkan itu saja nak pindah supaya hak 356 ni boleh dinaikkan kenapa perlu dipindah? hampa nak kata pindah apa-apa? kita nak pindah kerana 32 tahun tak pindah dah dan kita nak pindah supaya hukuman maksimum 356 ni boleh dinaikkan InsyaAllah lepas pindah atal ni tuan-tuan Kan ada mahkamah syarikat ada tiga hukum ni kan Zina, Khuzaf Dan uh, Zina, Qozaf Allah SWT Minum arak tiga ni Tiga ni dah ada Tapi tak ikut Islam Lepas pindah tiga hukuman ni Akan boleh dinaikkan Sehingga ikut hukum Islam Berarti lepas ni Penzina boleh disebab 100 sebatan Minum arak boleh sebab 40 sebatan dan Qazah 80 sebatan. Tiga tu. Kenapa tak buat hudud tu? Kita habang tadi. Nak laksanakan hudud 6 tadi tuan-tuan. Termasuk nak, nak potong tangan pencuri. Kena pindah perkara 76A. Nak pindah perkara 76A. Now is impossible. Kenapa? Member of Parliament Melayu. Hanya ada 140. Kita perlu 170. Berarti balik habaq kat anak cucu kita Mat, yang kena balik daftar memilih lah hampir daftar lah hampir berjap pos esok nah daftar apa ayah nak cari cukup ha 170 orang ahli parlimen lah ni kita boda 140 pakai tak boleh buat Islam usahlah tuan-tuan mungkin pilihan raya ni tak boleh dapat lagi 170 tapi kalau kau dap duk daftar ke berapa tuan-tuan tak -tuan, ada tuan -tuan? 1.3 juta oi oh, tuan-tuan banyak tuan-tuan 1.3 juta Berapa banyak majoriti? Majoriti hak kerusi menang tuan-tuan 600 500. 1.3 juta tuan-tuan pergi topak-topak ni menang habis. Ha nah, ni kena sedap ni. Baik. Kita nak pindah hak ni pun orang mentah tuan-tuan. Hal pula duk kata siapa tempat buat hudud. Kami nak pindah hak ni pun hang lawan berapi dah. Ni sekarang tuan-tuan hari ni pertubuhan Hokkien Malaysia Tari tanda tangan Sejuta tanda tangan Untuk nak halang Pindaan akta 35 Samsin buat dia tuan tuan Mereka sudah tu sudah tu Sudah tunjuk taring dia Kenapa? Kena kita tinggal gusi ya sekarang Kalau kita ada taring tak boleh kan? Tapi dia tunjuk Dah Dan sebab tu kita dah pergi buat repot polis Sebab tindakan mereka Adalah termasuk dalam akta hasutan Mengganggu gugat ketenteraman agama tu boleh menimbulkan kekecauan tuan -tuan. sebab orang Melayu dia kan tak tahu dia ada darah yang jebat kan? dia ada darah yang jebat yang jebat dia mengamuk dia tak pergi marah ha, jadi benda tu kita minta polis ya, saat. Ha, suruh so, polis ambil tindakan apa -apa. kita tak mahu lah bukan kita hero sangat kita pun tak mahu kita boleh main ngajak ni Alhamdulillah tentang kita nak kekal keamanan ni ha, kita minta batu polis pergi halang lah jangan buat lah Janganlah perobok dalam hal agama ni sebab kami tak mau kelai. Ha, bila kelai susah kita tuan kita nak mendega pun payah semua nak main mayang pun payah. Perbuat so, jadi di bagaimana di Syria tak maulah. Kita sekarang ni aman. jadi jangan timbulkan provokasi agama. Kita minta polis bagi siasat elok. Pasal apa ada pihak yang menentang tuan-tuan? Kerana kepentingan politik dan kerana kejahilan. Pasal apa hang lawan Akta 355? Tak tahu. Aku tengok kau lawan, aku lawan ha, ni. Pasal ni buat aman tuan-tuan. Hak politik tuan-tuan, kenapa mereka menentang? Sebab yang nak bawa ni siapa dia? Tok Guru Haji Hadi. Siapa dia? Presiden PAH. Baik. Ada yang menolak tuan-tuan, kenapa? Kerana mereka takut. Kaki zina, kaki minum arak memang takut. Lepas tu lepas menentang. Lepas ni dia kata kena denda ribu ah. Lepas ni kena sebab 100 sebatan. Baik kita lawan-lawan. Bagi hak negara tuan-tuan, toke-toke pelacuran. Kedai harap, St. Michael. Hmm, sudah takut lah. Jadi nanti, nanti bila pindah atas ni orang Melayu tak minum arak, orang mandi, orang Melayu takut nak berzina, kita menega tak laku. Jadi kita kena lawan. Ini ni puak-puak lawan kan. Kenapa hukum ini hanya untuk orang Islam saja? Sebab akta ni memang sebut dia pelaksanaan dan bidang kuasa mahkamah syariah ke atas orang yang menganut agama Islam, maka hukumannya hanya terlaksana ke atas orang-orang Islam saja. Habis kenapa kamu orang bukan Islam takut? Kamu tak perlu takut Sebab undang-undang ni tidak melibatkan kamu Malah lebih teruk lagi Kenapa kamu lawan Kalau kamu lawan memang kamu celaka sungguh Sebab undang-undang ni tidak ada kaitan dengan kamu Tiba-tiba kamu lawan juga Allah jahat sungguh ha, Jangan jadi jahat telajak lah ha, Kita nasihatkan supaya jangan jadi jahat telajak Sebab apa? Undang-undang ni tidak ada kaitan dengan mereka Kita pun kena cerita kat ke orang kita Jumpa kita kawan Jom hantar apa atas 355 Han sokong ke tak sokong? Oh aku tak sokong ah. Apa nanti aku punya lancau kena kerat. Ha. Oh. Dia dengar tak ada. Ini lulu harta ni tak ada siapa. Orang Cina tidak akan kena. Langsung tidak akan kena. Kena kita faham tuan-tuan. Sebab tu kita dah jumpa dah ahli parlimen, ahli parlimen yang bukan Islam minta mereka juga sokong. sokong sokonglah. Sebab apa? Undang ni untuk orang Islam saja, tidak ada kaitan dengan kamu. Baik. Orang tanya kita adakah hukuman potong tangan akan termasuk dalam usul ni? Jawapannya tidak. Tapi lepas ni tuan-tuan orang mencuri, merompak, membunuh tertakluk di bawah panel code. Berarti mereka kena penjara lagi Ya? Maksudnya setelah lulus akta ni boleh dah kita tidur lena lena apa-apa negara. Lulus tak boleh tidur lena lagi. Maksudnya kena terus berjuang. Berjuang memastikan bahawa 76A dipindah barulah total undang-undang Islam dapat dilaksanakan. Boleh pindah tiga saja tuan-tuan akta ni. Potong tangan tak boleh nak buat lagi. Nak bunuh orang kisah pun nak orang membunuh tak boleh lagi. Sebab apa? Tak cukup kuasa lagi. Hanya mahkamah syariah saja. Baik. Mampukah undang-undang ni lulus? Mampu tak? Jawapan ya, ni insyaAllah. Sebab kita hanya memerlukan 112 orang. Untuk menyokong simple majority ya tuan-tuan. Daripada 100, 222, kita hanya perlu 112 orang untuk sokong. Siapa 112 ni? Amnu tu ada 86 Pah 14 100 Pan 7 107 Campur dengan PKR Kita tu ada 140 tuan-tuan Kita hanya perlu 112 orang Jadi kita nak pergi jumpa siap-siap lah pesan kepada ahli-ahli parlimen kita kalau di kedah kami kami nak jumpa mahfuz tuan-tuan kena pergi jumpa Dr. mujahid ah hak di perak kena jumpa nizar berjumpa Wan Azizah jumpa tuan-tuan yang berhormat Kak Wan Kak Wan nanti dan Sri Pandeka tanya ahli-ahli yang berhormat siapa yang menyokong akta 355 sila angkat tangan Kak Wan Kak Wan kena angkat tangan kalau Kak Wan tak angkat tangan boleh menyebabkan jatuh iman kalau boleh ditakdirkan lepas tak angkat tangan tu mati kami tanam jerat Ha, dah habang tu lah. Tapi habang ni cakap kasar ni. Ha, cakap lelok. Supaya kita habang lu. Hukum dia, hukum. Lepas tu hari tu dia nak angkat tangan, dia, eh, dia tepuk dada, dia tanya di mana. Tapi kewajipan kita kena sampai dulu tuan-tuan. Jadi kita habang lu. Maka mereka ni kena sokong. Dan kita yakin lagi tuan-tuan Atau ni akan lulus Sebab baru ni di Kedah Jabatan Agama Islam Kedah Dan satu agensi pusat telah buat seminar Makosik syariah Dan pindaan Akta 355 Bererti Kerajaan-kerajaan negeri pun sudah buat persiapan untuk nak melaksanakan undang-undang ni tuan-tuan. Ha jadi yakinlah tuan-tuan bahawa benda ni insya-Allah dengan doa tuan-tuan yang anda cerita pada malam ni supaya so, tuan-tuan tahulah. Tahu. Woi rupanya penting akta 35. Maka tuan-tuan pun angkat tangan ya Allah permudahkanlah supaya akta lah tu kita nak. Ha lah. uh, 11 juta 12 juta rakyat selani perkak doa belaka insya-Allah boleh dapat lulus. Baik. Mungkin orang tanya, pasal apa kita lebih utamakan Aryu Akta 355 daripada bincangkan soal ekonomi rakyat? Sebab kita tuan-tuan kita ikut Islam. Kita ikut Quran, kita ikut sunnah Nabi Muhammad SAW. alaihi Tuan-tuan tengok bila Nabi hijrah ke Madinah, apa langkah yang Nabi buat? Biasa orang sebut Nabi buat masjid. Lah, antara langkah utama bila Nabi hijrah ke Madinah ialah Nabi kumpulkan ketua-ketua kabilah, Nabi buat tanda tangan apa dia? Saqifah Madinah piagam Madinah. Rupanya Nabi pun tuan pindah RUU juga tuan-tuan. Nabi Muhammad SAW pun luluskan Akta 35 zaman dulu lah. Lah ni nama Akta 355. Dulu nama Saqifah Madinah. Berarti langkah yang kita buat tuan-tuan ikut sunnah Nabi Muhammad SAW. Setelah piagam Madinah ditanda tangani, setelah tanda piagam Madinah ibarat kata dipindah, maka Nabi SAW boleh laksana Islam boleh buat pembahagian zakat, boleh buat pembahagian ghanimah, boleh buat kebijaksanaan politik, boleh uruskan ekonomi. Maka atas dasar ni lah tuan-tuan, kita usaha untuk nak pindah akta 355 dengan tujuan pelaksanaan undang-undang Islam di Malaysia melalui saluran demokrasi. Bapa, inilah kaedah muwajah silmiyah. Tak boleh. Allah Ustaz kita buat. Ha? Berduli apa orang halang tak halang? Oh tak bolehlah. Sebab kita duduk dalam sebuah negara demokrasi. Ha, ah, baik. Akhir sekali. tu tadi Hana sebut tuan-tuan kesan piagam Madinah. Akhir sekali. Setelah diluluskan. Bila nak lulus tuan-tuan? Tu -tuan, Guru baca hari itu 26 bulan 5. Dan insya Allah akan dibahaskan pada 10 Oktober nanti. 10 Oktober adalah sejarah yang kita nanti nantikan dan ana di kawasan ana arahkan supaya semua masjid buat sembahyang hajat setiap kali Jumaat. Jadi kita minta lah sebaik tuan Baik Haji Alim kita. Minta lah tuk, -tuk Imam kita. Buat mayang hajat juga doa lah sepatah. Minta Allah bukakan pintu Ahli Parlimen. Ya Allah bukakanlah hati-hati Ahli Parlimen Malaysia. Agar menyokong akta ini. Sekiranya berjaya dipindah dan diluluskan tuan-tuan. Maka Dewan Undangan Negeri Seluruh negara boleh buat pindahan enekmen kanun jenayah syariah di negeri masing-masing. Berarti semua negeri boleh pindah. Pindah apa? Sekarang mereka hanya 356. Lalu atau ni? Dewan negeri pun akan pindah. Okay, kita dengan ini memindah akta enekmen kanun jenayah syariah. Berarti mahkamah syariah boleh hukum berzina 100 sebatan, minum marah 40 sebatan dan kerzah 80 sebatan. Allahu Rabbi Tuhan Tuhan. Yang kedua mahkamah syariah Di seluruh negara Termasuklah Sabah Sarawak Akan dinaik tarahkan Hari ini tuan-tuan Hakim di mahkamah biasa tuan-tuan Parking tak kena bayar Speed trap tak kena tuan-tuan Speed trap tak kena Tak akan disaman Tapi mahkamah biasa syariah <sips> Silap parking kena saman ya. Maka insyaAllah dia akan naik tarah kuasa dia tu akan naik taraf bukan zakat kedudukan kuasa dia akan naik taraf setanding dengan mahkamah sibil yang ketiga kenaikan kadar hukuman ini jenayah zina akan dapat membendung jenayah tuan-tuan insyaallah jenayah zina minum marak ni akan dapat dibendung kenapa keberkesanan undang-undang hari ni orang nak berzina. jom ah ha? hai tegur ah ha? ala denda 3000 lepas ni tuan-tuan dia nak pergi berzina dia takut Orang dah buat kajian tuan-tuan, perzinaan hak belum kahwin ni terlalu banyak, khususnya pelajar-pelajar sekolah. Allah Rabbi, tingkatan satu tuan-tuan kita tangkap. Tadi hang buat apa hang elok? Hang dengan nyantan buat apa? Dia tak buat apa, dia buat apa kan? Dia tak buat apa pun ustaz. Dia pegang tek ya. Tu dia pegang tek tak ada ya. apa-apa. Pegang tek tu tak ada apa. -apa. apa. Ha ni budak kita hari tuan-tuan. Allah Rabbi tuan-tuan, tu -tuan. tingkatan satu. Kita masuk kelas kita mengajar depan dia tuan, -tuan apa? dia tengok cermin dua bedak perempuan yang satu Allahu rabbik dan akhir sekali tuan-tuan apa yang kita nak ialah dia, bila lulus akta ni kita akan mendapat keredaan Allah Subhanahu taala di dunia ni apa penting kali. jadi tuan-tuan kesimpulannya marilah sama-sama kita pakat-pakat doa pakat-pakat kempen kawan-kawan kita ketepikan sentimen politik kita ini Islam semua orang Islam pan Islam amno Islam PAH Islam, PKR Islam Maka kita sama-sama Menyokong akta ni sebab apa Undang-undang ni adalah untuk kebaikan kita Untuk mendapat keriduan Allah Di muka bumi ni insyaAllah Wallahualam Aku lukau lihazah astagfirullahaladzim li walakum Walisaril muslimin wal musliman Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tuan, tuan bulan puasa baru ni anak kutik dah wakaf untuk beli van. Kita dah dapat Buat keluar van. Tuan-tuan pergi tengok tu. PMQ 9594. Kita bayar muka saja 23 ribu. Bulan seribu setengah. Ha, kita tak mau beli cash takut jadi sopa Ustaz Dula Khairi. Bagi 200 ribu, Cina nak pelari terus. Ha, jadi kita bayar muka. Haa. Malam ni nak cari duit bulan nak tuan-tuan. Seribu setengah. Ha, jadi malam ni nak minta lah duit. Semangat so, tuan tu bayar bulan. Ha, Akhir dan kita nak sudahi program kita dengan tahlil insyaAllah.